Oke, untuk selebih pergi dekat Selai Center awal-awal ni, kalau kita buka semua akan keluar lah. Kita tu tengok dekat bahagian daily task list. So, dia akan bagi ni unused selebih kota. So, kita boleh check lah kita ada selebih ke kita tak ada selebih. Kalau tak ada, dia akan dia akan tulis inactive kat sini. Okay. Tapi kalau kita dah ada, kita just click. Then, kita boleh pilihlah produk apa yang kita nak. Okay. Nak remove boleh, nak add pun boleh juga. Okay, itu saja mengenai selepik.